Yo yo. Zebra. Buzz. Queen. Chop. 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 Mm-hmm. Shell. Mm-hmm. A. Rain. Ing. Ring. Your. Pure. Thin. E. Green. Light. O. Road. Cool. A. Smart. Or. Fork. U. Burger. Burger. Ow. Cow. Oi. Coin. Ear. Beer. A. Pain. Pear. That pear. Is air. Pear. Pear. Air. What's that? Can you say it again? Air. Pear. R. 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 Park. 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 Thank you, everyone, for reading with me.